โอเคOkay. So kita tengok tutorial one of okay one of six. Okay, dalam chapter 7 kita ada 6 jam tutorial. Okay, 6 jam tutorial. So hari Isnin hari tu Madam dah sentuh berkaitan dengan lecture 1, lecture 2 and lecture 3. Okay, lecture 3 Madam tu ada sikit-sikit small part, but that's the one yang paling yang important, benda yang paling crucial yang kamu kena tahu. Okay, walaupun kita sentuh lecture 3, chapter 7 sikit, tapi yang sikit tu lah yang paling penting yang kamu kena tahu. Yang lain tu kamu boleh tengok-tengok sendiri. Okay, so tutorial 1 of 6 kat sini kita akan bincang state limit of a function as x approaches a given value a. Okay, x approaching to a, fx equals to l. And then kemudian state the basic properties of limit. Okay, macam Madam pesan pada hari Isnin hari tu, limit ialah berkaitan dengan kita membincangkan tentang a value when x approaching to a certain value. Bukannya x at the point. Doktor, kita membincangkan tentang limit, okay, satu nilai di mana nilai tu menunjukkan apabila x mendekati sesuatu nilai. X mendekati sesuatu nilai, nah. Okay, so kita tengok tutorial 1. Oh, tu dia banyak soalan. Nah. Nombor 1. Soalan 1 saja dah ada 8 soalan. Jadi, apa maksud bila kamu tengok soalan tutorial 1, soalan 1 ada 8. Soalan 2, 3. Soalan 3, 1 saja. Maksudnya, memang chapter ni kamu perlukan banyak latihan. Konsep teknikal tak banyak pun yang kamu kena tahu. Kamu kena banyakkan latihan so that kamu boleh familiar dengan teknik-teknik penyoalan yang ada. Tapi dia guna konsep yang sama, teknik yang sama. So memang kena banyak latihan lah limit ni. Okay, so jom kita tengok buku nota kamu. Okay, media akan rujuk A331 lah. A331, tutorial 1 of 6. Easy. Nampak easy lah kat sini ya. So, I think it is easy for you lah. Easy ada mic easy? Yeah, madam. Yeah, easy. Kenapa easy? Dah upload belum? Nak boleh cari buku easy. Tak ada lagi ni. Supposedly ada. Chapter 6 tak ada lagi. Ya, Liana. Jalan kat tangan ya. Kamu dah upload eh? Oh, tertekan. Alamak dia. Kamu dah upload? Betul dia. Kata kat lectures. Kamu nak upload kat lectures. Tak ada. Okay. Okay. Okay, Putri buat macam ni. Mari kita tengok lah. Tak apalah. Okay, girls, boys, mungkin kamu tak buat elok-elok dalam buku yang cantik kan. Kamu upload macam ni pun tak apa. As long as ada dan madam puas hati. Okay, kan madam jenis tak suka kalau kamu kata tak ada ataupun tak sempat ataupun saya tak tahu. No, at least kamu kena try.
Nah, okay, good, Putri. Tak apa, kamu tersalah tempat lectures kan? Okay, as long as ada. Okay, baik, alhamdulillah. Okay, so mari kita tengok soalan yang pertama. Okay, soalan yang pertama, evaluate the following limit if exist. Okay, Hani, Hani ada Hani? Yeah, madam. Hani, tolong explain what I'm presenting. Yang kawan-kawan buat ni. Okay. Soalan yang mana madam? 1A. Yes, 1A. Lim 12x lim x to the 5 is so lim 12 is 2 tak ada x madam, so tak boleh ganti, so boleh tulis terus 12. Okay, good. What properties that we use? Properties number berapa? Kamu kena tahu kan? Madam bila berkaitan dengan ada content yang berkaitan dengan properties, yang berkaitan dengan rules, yang berkaitan dengan konsep, madam akan tanya. Soalan tu konsep apa? Soalan tu teknik mana? Soalan tu guna rules mana? Soalan ni guna properties mana? So kamu kena make sure kamu tahu. Nah. Okay, Hani. So ni guna properties yang mana ni? Itu mana dah explain? Properties. Buka balik buku. Buka-buka. Pakat-pakat-buka. Properties number? Number 1. Well done. Okay. So you should know lah. This is, you are using properties. Number 1. Okay. Properties number 1. Nampak sikit ya. Properties number 1. Okay, so properties number 1 kata apa? Yu Peng. Yu Peng, are you here? Properties number 1 kata apa? Yu Peng? Yu Peng, Wong Yu Peng, are you here with me? Wong Yu Peng. Why Siti Aisyah? Okay, Siti Aisyah, properties number 1 kata apa? Kalau fx equal to c, c itu constant, jadi depan di sini. Depan dia? Depan dia ialah? C. Kalau c itu constant, depan di sini. Bukan, kalau c itu constant, dok. Saya dengar betul-betul. Macam ni. Kalau lim x approaching to 5, function yang diberi ialah constant. Ni. Function dekat sini ialah 12. Nampak 12 ni? So 12 tu ialah constant. So apabila diberi function kita ialah constant, fx ialah constant. So maksudnya limit kita ialah constant tu. Nilai constant. Faham? Wan Siti Aisyah? Faham? Siti Aisyah faham? Faham. Okay. Sekiranya function yang diberi ialah constant, so limit dia ialah constant tersebut. Nilai constant tu. Okay. Nurin? B? How to solve B, Nurin? Nurin Ildina. Why Nurin Ildina? Yes, madam. How to solve B? Lim approach lim x approach to 3x plus 2, so gantikan x tu dengan 2, 3x 3x minus 2 plus 2 equals to 8. Okay, equals to 8. Good. Okay. So kat sini kita guna properties apa?
What do you, Irina? Properties number? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Properties yang mana? Properties number 4. Ha? 4? Ni tu. Okay, 4 betul. 4 ada juga. 4 ada juga. Properties number 2 pun boleh. Lebih tepat, properties number 8. Lebih tepat properties number 8 sebab ni function fx. Function fx dan fx kita ni ialah linear. So kita gantikan x tu dengan a. Properties ni yang number 2 dengan number 8 lebih kurang sama sahaja. Properties number 8, number 2 dan dia pun ada melibatkan number 4. Sebab apa? Sebab plus minus. Betul tak Wan Nurin? Kan? Ada plus minus tu kan? Ya. Okay, good. Done. Next, Umi Khairiyah, C. Umi Khairiyah. Umi Khairiyah, Weza, Syed Haziq, Syahira Balkis. Prepare, Syed Gigi, after this. Nama kamu pula. Umi Khairiyah. Umi Khairiyah. Weza. Ya, madam. Okay, tolong explain, si. Limit expatriate to 2x square plus 1x square minus 1. So, kita perlu buka x square bagi untuk solve dia bagi x plus 1 bracket x minus 1. Dan bawah juga sama dan sama punya boleh potong. Kemudian bawah x expression to 2 into x dan solve jawapannya adalah 5 over 3. Sekejap. Wezer, kamu kata boleh potong? Solve dia dulu. Yang mana? X square plus 1. X square, okay, wait. Okay, I write for you. X square plus 1. Yeah. X square plus 1. Hey. Oh, saya guna macam x square plus 1 square boleh macam x plus 1 x minus 1. Oh, kamu macam ni, x square plus 1 equals to x plus 1 x minus 1. Tak boleh. Dan bawah juga sama. Ni salah. Okay. Kalau x square minus 1, yang ni x minus 1 x plus 1. Yang ni betul. Okay. Boleh beza? Boleh. Okay. Tapi kamu dapat jawapan ke? 5 over 3? Dapat kot. Dapat kot? Kenapa dia dapat? Kalau macam tu kan lah. Eh, kamu buat jenis x plus 1. X minus 1. Lepas tu yang bawah pun macam tu juga. X plus 1. X minus 1. Macam ni? Ya. Yeah. Lepas tu kamu pun potong. Tak dapat. Dapat satu. Dapat satu. Okay, dapat satu. Okay, nanti buat pembetulan lah, Reza. Okay, good. So, untuk yang ni memang kita akan substitute dulu. Okay, kita akan substitute nilai x equals to 2. Bila kita substitute dan kita dapat value. Bila kita dapat value, so this is the limit. Faham tak? Yang kita factorization ataupun kita conjugate apabila kita dapat dalam bentuk apa? 0 over 0. Dapat 0 over 0 indeterminate form. Okay, kita dapat indeterminate form baru kita akan melalui proses factorization, conjugate. Okay? So kalau kita substitute kita dapat value 5 over 3, 1 over 2, 2, 3, 4 and so on. Tak apa, tak masalah. Tapi kalau kita dapat indeterminate form ni lah, baru kita kena factorize. Okay. Conjugate. Okay.
C. Alright, yang D. Saya ada Syed. Syed Hazri. Syed Hazri. Oh, anda dah panggil, tak jawab. Syed Umi. Yu Peng. Syahira Balkis. Ya, yeah, madam. Okay, explain. Yang D. On this one. Okay, Sarah, explain. Sarah. Baik, ya madam, ya madam. Sekejap eh. Okay, so yang X tu kita masukkan yang punca kuasa 2. And then negatif, jangan lupa negatif tu. Negatif punca kuasa 2. Lepas tu tolak dengan 2. Lepas tu negatif punca kuasa 2. Kuasa 2 tambah dengan 4. Lepas tu kita akan dapat negatif punca kuasa 2. Kuasa 2 tu akan dapat 2. Lepas tu kita dapat lah 3 darab dengan 2. Tolak dengan 2. And then bawah tu negatif punca kuasa 2. Kuasa 2 equal to 2 tambah 4. Lepas tu kita akan dapat 4 per 6, lepas tu simplify akan dapat 2 per 3. Okay, well done. Thank you, Syahira. Sama. Bagus. Kamu je substitute sajalah nilai X. Substitute nilai X. So, ni properties yang keberapa, Syahira? Kita guna property keberapa? Property keberapa yang kita guna? Satu, baik satu lah. Ya, relevan lah. Properties apa? Syahira, ada nak properties apa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Yang ke? Tujuh. Ke? Tujuh. Sebab ada bahagi tu kan? Okay. Okay. Yang ketujuh, boleh guna yang ketujuh, yang ke-8. Kadang-kadang property ni dia boleh cross cross among the properties, tak ada masalah. Okay. Okay, thank you Syahira. Next, Syahira Sudarshan. Sudarshan, yes, E. E, explain. So limit y approaches to negative 3, y plus 3, y power cube y cube minus 3y plus 9. So substitute the value of negative 3 into the y, then negative 3 plus 3, and then negative 3 cube. Minus 3 times negative 3 plus 9, we get 0. So when y approaches to negative 3, the value of x is 0. So semua dapat 0 Dapat 0? Y plus 3. Okay, 0 Okay, good. Thank you, Sudarshan.
Okay, ni sama juga macam dia tadi. Kita boleh guna properties yang ketujuh. Okay, yang kelapan pun boleh. Sebab apa? Sebab ni berkaitan dengan kita substitute nilai sahaja. Kita substitute nilai Y tu. Okay, and then F. Okay, Siti Azimah. F. Lim X approach to 5 X squared minus 7 X plus 10 over X plus 2 X equal to 5. So we get 5 squared minus 7 darab 5 tambah 10 over tambah 3. Lepas tu kita dapat 25 tolak 35 bahagi 8. So kita dapat dapat berapa? Kosong. Kosong. So ni pun kita dapat kosong juga. Kosong tu bukan bermaksud limit tak wujud lah. Bukan maksud limit tak wujud ke. Kosong tu maksudnya Y dia. Y kita dapat bila X approaching to 5. Nilai Y ialah 0. Nilai Y tu 0 ya. Seterusnya Sharifah Nurin. Sharifah Nurin. Sekejap eh. Oh, sekejap. Okay. So Sharifah Nurin. Tolong explain yang seterusnya. Sharifah Nurin ada tak? Mana ada Sharifah Nurin? Sharifah Nurin tak ada? Ain? Nurul Ain Nadira? Nurul Ain? Pun tak ada. Ain, ya, ya. Okey. Ya, saya. Ya, saya. Mic tak ada mic? Benda lupa nak tengok chat. Tadi benda tengok chat kat, dekat device lain. Ada mic tak? Sharifah Nurin dengan Ain. Ada mic tak, sayang? Saya pakai PC. Okay. ABD ke ABDN? Faham. Tak ada mic. Okay. Next. Syamimi Afrina. Syamimi Afrina ada tak? Okay. Apa? Syamimi ada mic tak? Kalau kawan-kawan kamu yang yang ni kan question kan. Madam izinkan saya ke tandas. Okay, baiklah Madam pergi tandas. Habis. Tak ada mic juga. Okay. Alah Madam senang. Dia pun Madam tak ada mic tak cakap. Tak ada mic tak cakap. Tak apalah macam mana. Janji? Ini ada aku bimbing mic. Asal Madam engineer, dia kata dekat PC tu ada built-in mic. So kamu cakap dekat situ. Okay lah Madam posit. Next class, next time Madam minta kamu cakap juga. Try lah cakap kan. Okay, Shifa. Shifa? Lepas Shifa, ini Nurul Nabila, Nur Syafiqah Maisara, Danisha, Liana Adani. Okay. Shifa, G. Limit H approaching to 4 set H empat ganti kat H. Okay, empat ganti lah H, okay. Lepas tu dapat set 4 per set 4 per 4.
Then satu per tiga. Satu per tiga, good. Well done. Mudah saja lah. Kamu boleh substitute sahaja. Okay. Baik, lepas Syifa siapa? Nurul Nabila. H. Hello, madam. Okay, H. Okay, yang H tu dia bagi Y tambah 3 sama dengan Y tambah 3 kuasa 5. So, kita masukkan nilai Y tu negatif 4 tambah 3 kuasa 5. So, kita dapat negatif 1 kuasa 5 and kita dapat jawapan negatif 1. Okay, well done. Good? Nanti masuk saja. So, settle soalan 1. Baru settle soalan 1 lah. Okay, tutup 1 baru. Okay, next. Number 2. Apa tadi? Syafiqah Maisarah. Syafiqah Maisarah. Number 2. Syafiqah Maisarah. Syafiqah Maisarah. Ini Syafiqah Maisarah. Syafiqah Maisarah tak ada ni. Danisha. Ya, madam. Oh, Syafiq kami tak dengar. Saya dah on. Dia lagging kot. Okay, Syafiq kami salah. Cuba sekali lagi. Tak, benda tak dengar. Kamu on mic tapi benda tak dengar. Okay, okay, tak apa, tak apa. Tak apa, as long as kamu respond, okay lah. Benda berhati. Danisha. Tak yeah. apa. Nampak macam mana Syafiqah. So, okay, nanti kita tengok apa masalah kamu. Kamu dah on tapi benda tak dengar lah. Okay, okay, Danisha, proceed. Tolong. Limit fx equals to 2 as x approaches 1. Limit x equals to 64 as x approaches 1. Limit gx minus 4 limit fx as both x approaches to 1. So, 64 tolak 4 kali 2 dapat 56. B, limit fx over gx, so 2 over 64 is 1 over 32. And C, limit fx times gx plus fx square. Kita akan dapat limit fx kurungan set limit gx plus limit fx square. 2 darab set 64 tambah 2 square. 2 times 8 plus 4 dapat 20. Okay. Okay. So kita je substitute saja. Substitute saja. So kejap, Danisha explain 2A, apa properties yang kita pakai? Ataupun properties apa yang kita apply untuk 2A ni? 2A properties. Buka balik buku. Tak ni. Apa ya, property siapa yang terlibat dalam 2A ni? It's number 4. Property number 4. Number 4. Okay. Number 4. Third. And then B, property number 7. Ni number 4. Number 7. C. C. Property number 5. Property number? 5. Lagi? Dengan property number 4, dia combine. Combine lagi? Property number? 5. 7. Lagi? Five, seven and? Ada set tu, set. Oh, set. Number 9. Number 9. Okay. Set number 9. Kamu kena tahu kenapa madam nak kamu
relate kan dengan apa yang kita dah belajar. Kamu kena familiar dengan properties-properties ni. Macam dia nak kamu keluarkan 2A properties apa, 2B properties apa, 2C properties apa. Tak naklah kita belajar-belajar saja kan. Tapi kamu tak tahu nak apply kat mana. Tak nak kamu menghafal. Okay, bila tak nak kamu menghafal. So, okay, so kat sini konsep dia lebih kepada kita substitute sahaja. Okay, lim x approaching 1 gx dia dah bagi dah 64. Nampak tak dia bagi 64 kat sini? Okay, so 64 kita ganti je lah kat sini. Okay, 64 minus 4. Benda dia beritahu x approaching 1 fx ialah 2. Nampak dia bagi 2 kat sini? So, kita masukkan sajalah 2. And then kita solve. Solve dapat 56. Okay. 56. Dah. Semua dapat ah 56. Dapat. Lagi number 2A. Okay. Kemudian yang B, lim x approaching 1 fx over gx. So, 2 over 64, 1 over 32, yang ni pun. Okay. Good. Kita hanya substitute saja. 2 times. Okay. Well done. 3. Siapa pula? 3. Jadi, dan macam Liana ada ni. Liana, number 3. If limit fx minus 5 over x minus 2 as x approaches 4 equal to 1, find limit fx as x approaches 4. So, we mula buat lim fx minus 5 over x plus 2 equal to 1. And then yang x minus 2 tu kita substitute je 4. 4 tolak 2. Kita dapat 2, lepas kita pindah sebelah. So fx tinggal fx minus 5 equal to 2. And then fx equal to 7. Okay, baik, dari sisi computation kamu dah faham dah, memang kita kena substitute saja kan apa yang ada. Tapi, okay, step yang betul. Okay, step yang betulnya macam ni. Kamu kena tulis dulu Z, okay, dengan sinat. Kamu kena buat macam ni dulu. Lim x approaching 4 fx minus 5 over x minus 2 equal, selesaikan dulu yang ni. Selesaikan benda ni, selesaikan left hand side dulu. Okay. Bila kita selesaikan left hand side, jadi kita akan substitute. Kita akan substitute x equals to 4. 4 minus 2. Which is fx minus 5 over 2. Okay. Fx minus 5 over 2. And then di sini barulah kita ambil fx minus 5 over 2 equals to 1. Okay, so fx equal to 2 plus 5, which is 7. Nah, buat macam tu. Boleh kalau kamu nak macam ni, boleh, boleh. Tak ada masalah dalam X ke dalam PSPM pun kalau buat macam ni. InsyaAllah diterima. InsyaAllah diterima. Tapi, bila Madam tunjuk step macam ni, ni ialah menjelaskan yang kamu faham. Yang kamu betul-betul faham. Bila ada lim x approaching to 4, kamu kena selesaikan yang left hand side ni. Kamu kena selesaikan yang left hand side ni so that dapat a value. So ni, okay, yang Madam buat ni, okay, ni lah a value kita. Highlight kalau buka lah. Madam ambil kalau ni. Wait. Okay, ni lah a value yang kita akan dapat ni. Bila ada lim x approaching to 4, fx minus 5 over x minus 2, kita selesaikan yang tu dulu sebab kita nak dapatkan value. Sebab left hand side bukan value lagi lah ni. Left hand side adalah limit, adalah satu proses yang kita kena buat. Right hand side adalah value. Okay, right hand side adalah value. Jadi kita selesaikan dulu proses lim tu. Nah, kita selesaikan dulu proses lim tu, dapat a value. So yang Madam highlight colour kuning inilah a value kita. Tapi a value in terms of fx, sebab ada fx kat situ. Sebab tu kita
samakan ni. Step yang seterusnya barulah betul. Kita samakan value dengan value. Okay, value dengan value. Okay, so baru kita boleh solve. Okay, fx equals to 2 plus 5 tu equals to 7. Okay, well done. Settle tutup 1. So kita dah settle tutup 1. Next, mana dia? Tutup 1. Dah settle tutup 2. Hani, Liana, Yasmin, Amira. Hani. Tengok Hani. Hani, upload belum? Dah upload, madam. Ha? Dah upload. Dah, upload kat lectures juga. Tutup tu. Okay. So, tutup tu. Ini punya. Okay, tutup tu. Baik, so tutup tu. Kita tengok dulu tutup tu. Apa yang dalam tutup tu nah? Okay, tutup tu kita akan selesaikan masalah yang berkaitan dengan lim x approaching to a fx over lim x approaching to a gx. Ha, bila kita dapat indeterminate form. Okay, sebab apa? Sebab dia bagi tahu ni. Apabila kita buat-buat, kita dapat x approaching to a fx 0, x approaching to a gx equal to 0. So kita akan dapat in term of 0 over 0. Okay, so kita akan dapat in term of 0 over 0. So, oh banyaknya. Nampak tak? Banyak lah soalan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kali 6, 12. So, 12 soalan. Benda tak mahu bincang semua. Benda nak kamu pick up je. Okay, kelas. Soalan mana yang kamu masalah? A, B, C, D, E, F, G sampai L. Benda tak buat semua? Sebab benda yang sama sahaja. Okay, proses dia use method factorization ataupun multiplication of conjugate. Either or. Kalau kita nak guna multiplication of conjugate, apa idea? Kalau kita nampak soalan tu, oh aku kena guna conjugate ni. Nampak je soalan tu, aku kena guna conjugate ni. Ha. Apa idea dia? Apa? Liana? Liana Adani? KL, jawapan saya tak sama dengan jawapan buku. Okay. Liana Adani? Ya, macam. Macam mana kita nak tahu, okay, bila kita nampak soalan tu kita tahu, wah aku kena guna conjugate kalau soalan macam ni. Kalau lah dapat indeterminate form kan. Anggap yang mana? Apa medium, saya tak faham soalan. Tak faham, okay baik. Okay, sekiranya kita buat soalan tu kan, kita masukkan substitute value, kita dapat 0 over 0. Okay, bila dapat 0 over 0, kita tahu kita kena guna method factorization ataupun multiplication of conjugate. Kan? Okay. Kita boleh dapat idea lah. Kita tahu bila kita tengok soalan tu, oh soalan ni kena guna conjugate ni. Macam mana kita nak tahu? Apa indikator dia? Kalau ada cert, kita guna multiplication of conjugate. Yes, good. Nah, kalau ada cert, kita guna multiplication of conjugate. Nah, kalau ada cert tu. Good, well done. Yeah, done. Okay, so now kita tengok kelas. Tolong anybody. Tolong voice out, shout out. Soalan mana yang kamu nak kita bincang? Benda tak nak bincang semua. Benda tak nak bincang semua. Miram. Yes. Soalan K dengan soalan L. L. K, L lagi. Zulari, Ilman. Nak bincang soalan mana? K, L lagi. Benda tak nak bincang semua lah. Benda tak nak bincang semua.
KL ni Madam Focus. KL Madam Focus. Madam. Yes. Putri na soalan E. Soalan E. Okay, thank you honey assistant. Sebab Madam guna satu device. Benda tak perasan. Mary Putri nak satu E eh. Satu E. Lagi, lagi, lagi. Hi. Hi, hi. Good, good. Madam, madam. Ya, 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 ya. Madam. Ya, ya, ya. H. Saya nak H. H, H. Baik, H. Lagi. Madam, saya nak A, B, C sampai L. Mana tak lah kan. Saya nak C. Baik, C. Lagi, lagi. Jual, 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 jual. Nak beli mana lagi? K, L, E, I, H, C. Okay? Okay, baik. So, mari kita tengok soalan C. Okay, kita mula dengan C dulu lah. C, H, E, I, K, L. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, dah separuh dah. Mana dah separuh dah. Should be tak ada masalah kot. Kalau media tak bincang yang lain. Okay, soalan C. Okay, mari tengok soalan C. Tutu, tutu, tutu. Lim X approaching to negative 4. Okay, Lim X approaching to negative 4. X cube plus 4. X square plus 2. X plus 8 over X plus 4. Okay, baik. So, dekat sini. Okay. First thing first ialah kita masukkanlah kan. Okay, benda kecilkan sikit. Kita guna colour. Hitam. Okay, Lim X approaching to negative 4. Okay, x cube plus 4x square plus 2x plus 8 over x plus 4 equals. So, kita akan gantikan negative 4 cube plus 4 and negative 4 square plus 2 negative 4 plus 8 over negative 4 plus 4. Okay. Buat berapa dapat 0 over 0. Okay, 0 over 0. So, kelas. Jawab soalan madam. Semua buka mic. Dia dapat 0 over 0. Apa form dia? Apa nama form ni? Akif, apa nama form ni? Fauzan. Daniel. Vectorize ke madam? Hah, vectorize. Bukan. Madam bukan minta. Okay, madam bukan minta. Method. Madam minta. Form. Oh, okay. Ya hari Senin tu mereka kata, okey semua sebut sama-sama, buka mic semua sebut. Sebut apa? Indeterminate form. Indeterminate form. Okey buka mic masing-masing sebut ni form apa? Indeterminate form. Lagi. Lagi. Mana lagi suara-suara ni? Indeterminate form. Lagi suara. Indeterminate form. Lagi suara. Yasmin mana suara Yasmin? Dia tak dengar suara Yasmin ke hari ni. Indeterminate form. Indeterminate form. Okay. Indeterminate form. Nak ingat sampai mati. So ni kita panggil indeterminate form. Jadi, okay, bila dapat macam ni 0 over 0 barulah kita tahu ada method yang kita pakai. Sama ada factorization ataupun conjugate. Dua tu nak. Sama ada factorization. Okay, ataupun conjugate multiply. Dia buat darab tu multiply ni lah. Ni, X ni multiply by conjugate. Okay, multiply by conjugate. So, nak multiply by conjugate ke? Perlu ke conjugate kat sini? Tak ada cert pun. Perlu ke kelas? Mic. Perlu tak? Tak perlu. Nah, tak perlu. So, tak perlulah guna multiply by conjugate. So, kita guna factorization. Baik. Bila kita guna factorization, kita pun tekan calculator. Jom kita tekan calculator. Mana calculator ni? Sekejap eh. Okay. Ni calculator ni dia. Okay. So, kita tekanlah calculator. Mana dia? Kita minta pelayan. Okay, ni calculator ni dia. Mod. EQM. Mestilah kamu akan. Okay. Mestilah kamu akan guna calculator kan. Okay. So kita guna calculator dulu. So kita check nak factorization dia. So A1. B4. C2. D8.
Okay, kita dapat the first one negative 4. Lepas tu, alamak. Ada apa dekat root yang kedua ni? Fauzan, ada apa dekat root yang kedua ni Fauzan? Fauzan? Ya saya. Ada apa dekat root yang kedua ni? X2 equals to 1.414213562. Ada apa? Ini saya tak tahu, madam. Tapi yang ni tak boleh ambil madam. Sebab apa benda tu, saya tak tahu sebab dia. Sebab apa tak boleh ambil? Kamu tengok ni, korang kata ni lagi. Sebab ada tanda ni bawah ni. Apa benda tanda ni? Dah makan Maggi banyak sangat kau ni. Betul, satu madam. Nitih makan Maggi banyak lah ni. Nak pergi kedai makan tak boleh lah. Nak dine in tak boleh. Tu ada tanda apa? Tu tanda apa tu kelas? Imaginary. Fazan, tanda apa Fazan? Tanda apa? Fazan? Imaginary. Okay. Tak apalah, as long as kamu tahu ada tanda. Oh, ada tanda ni tak boleh pakai medium. Tapi tanda apa pun tak tahu. Tu tanda imaginary. Okay, so bila ada tanda ni, imaginary tak boleh pakai. Nah, dia tak boleh pakai. Okay, kita tengok. Ni baru root kedua lah. Memandangkan kita punya function ialah cubic. Okay, numerator kita ialah cubic. Jadi ada tiga root. Mesti ada tiga root. Root pertama tadi. Okay, root pertama tak ada masalah. Root pertama tak ada masalah. Root kedua imaginary tak boleh pakai. Root ketiga pun imaginary tak boleh pakai. Okay? Tak boleh pakai. Jadi bermaksud kamu hanya ada satu root sahaja tadi. Which is x equals to x equals to x equals to x equals to negative 4. X equals to negative 4. Okay. X equals to negative 4. Nah? So satu root sahaja kamu ada. Lagi dua root tak boleh pakai sebab tu imaginary. Okay. Jadi bila dah dapat x equals to negative 4, satu root kamu boleh minta satu bantuan daripada root ni saja. Bantuan daripada satu root ni saja. So factor dia ialah x plus 4 equals to 0. And then kamu kena buat long division. Okay. Kamu kena buat long division lah. Nampak tak proses dia? Proses dia. Ni medan terang-terang ni root apa semua ni. Sekali lagi kamu lupa. Lupa asal usul. Asal usul apa? Kita bincang pasal apa tak? Bincang pasal apa? Jangan lupa kan? Okay, kita bincang pasal macam mana kita nak factorize numerator ni. Ni perbincangan kita. Macam mana kita nak factorize numerator tu? Okay, since kita tekan calculator, kita tekan calculator patutnya ada tiga root. Okay, tiga root. Root yang pertama tak ada masalah. Tapi masalahnya pada root kedua dan ketiga, which is imaginary. Memang tak boleh terima. So kita hanya boleh minta bantuan daripada root pertama. Minta bantuan macam mana? Kita guna root pertama untuk buat long division. Okay, so kita buat long division x plus 4. Dan dalam ni polinomial lah, x cube plus 4x square plus 2x plus 8. Kita buat long division. Okay, bila buat long division and so on, kamu akan dapat qx. Inilah qx kamu ni. X square plus 2. Okay, x square plus 2. Bila dapat x square plus 2, ingat balik polinomial kita. Okay, polinomial ialah. Okay, polinomial ialah px equals to qx dx plus rx. Ni polinomial lah cik tersik. Jangan lupa. Okay. Okay. Px equals to qx dx plus rx. Bila kita buat long division macam yang Hani buat ni. Ni long division dia buat ni. Remainder kita dapat ialah 0. Nampak tak? So remainder 0 lah. Jadi kita boleh tulis balik x cube plus 4x square plus 2x plus 8 equals to qx kita ialah x square plus 2 dx ialah x plus 4. Media ambil daripada yang Hani punya lah. Media tak buat kamu. Media ambil yang Hani saja. Okay. Media tak yang Hani buat betul tak?
Okay, ni buat ya. X plus 4, so X cube. So dia dah X square. So dia dapat X cube plus 4X square. So tolak. Okay, ni dah habis. Ni pun habis. Okay, habis-habis. So tinggal 2X plus 8. 2X plus 8. So darab dengan 2 sajalah. 2X. So dapat 2X memang kosong. Okay, dia memang kosong. Betul lah. Jadi, alright. Nampak tak? Okay, kat sini, kita tunjuk sini. X cube plus 4X square plus 2X plus 8 equals X square plus 2X plus 4. Okay? So, jadi macam ni lah. Okay. X plus 4, potong, potong, potong. So, tinggal X square plus 2. And then negative 4. Okay, baru kita boleh substitute negative 4 dalam X. Substitute negative 4 dalam X plus 2 equals to 18. Good. Tidak masalah. Okay. So, ni ialah dia guna method yang pertama, which is factorization. Dia guna factorization. Okay, lepas C, E. Okay, E again. Kita pun substitute lah X dengan value 2. Sebab dia kata lim X approaching to 2. So bila substitute kita akan dapat 0 over 0. Okay, indeterminate form. Okay, and then nak kata guna conjugate memang tak lah kan. Sebab tak nak set. Okay, so tak perlu nak guna conjugate. Kita guna factorization. Again, factorization. Konsep yang sama. Idea dia, okay, kalau kelas, kalau kamu nak tahu lah. Bila kita nak cari factorization, kamu boleh tengok faktor dia, kamu boleh pilih faktor dia ataupun clue. Okay, clue, hint, faktor yang boleh tolong selesaikan polinomial tu ialah ada pada soalan. Okay, contoh macam E. Kita ada faktor. Bila madam cakap faktor? Kelas, dengar betul-betul. Bila madam cakap faktor? Faktor hanya linear. Nah, linear. Mesti dalam bentuk linear function. Okay, jadi dekat sini untuk E, mana linear? Mana yang linear kelas? Untuk soalan E. Mana linear function? X minus 2. X minus 2. Nampak tak? So, tu ialah faktor yang kita boleh minta tolong. Okay, minta tolong. Jadi, konsep dia sama sahaja. Kita buatlah. Dah kita dapat satu faktor. So, kita buat long division. Jangan ni buat ni. Okay, buat long division and so on. Kamu mesti akan dapat Rx equals to 0. Sebab apa? Sebab kita nak apply method potong-potong factorization atas bawah. Okay, kalau Rx tak equal to 0, kamu tak boleh nak potong. Tak boleh nak cancel out. Nah? Okay, tapi kalau dapat Rx, ya betul. Kalau dapat Rx pun mungkin kamu boleh pecah. Ikutlah, ikut kesesuaian soalan. Ikut kesesuaian soalan lah. Possible je dapat Rx tu a function. Okay, a function. Okay, tapi selalunya tak dapat pun. Akan jadi zero saja. Okay, contoh yang D pula. Kamu tengok contoh D. Okay. Apa faktor dia? Faktor dia X tolak 3. Sebab apa? X tolak 3 ialah linear. So kita boleh minta tolong faktor X tolak 3 buatkan long division. Nampak tak? Jadi faktor hanya linear function sahaja. Faktor hanya linear function. Okay. Lepas tu E. Okay. Okay, baik. So, bila kita dah buat long division, again, kamu kena tahulah macam mana kamu nak rephrase. Lagi, Amanda risau. Kamu buat long division, so kamu macam blur. Aku nak tulis macam mana? Kamu blur. Nak tulis apa? Okay. Bila kita buat long division, kita nak rename benda ni. Tujuan buat long division ialah kita nak rename yang cubic function tu. Jadi kat sini bila kita buat long division, kita tahu X cube minus 8 equals to, okay, kita boleh pecahkan dia kepada X minus 2 dengan
x square plus 2x plus 4. Nampak tak? So tujuan long division ialah kita nak cari nama lain untuk function tersebut. Contoh untuk e ni, okay, kita diberi x cube minus 8. Tapi x cube minus 8 ni akan menjurus ke arah indeterminate form. Okay, bila kita masuk x equal to 2, dia menjurus ke arah indeterminate form. Kita tak mahu lah benda tu sebab tak boleh nak settle. Jadi, kita cuba cari nama lain untuk dia. Macam mana kita nak cari nama lain untuk dia? Kita buat long division ni lah. Kita buat-buat, kita dapat, oh, nama lain dia ialah yang ni. Okay, nama lain dia yang tu. So, kita ambil nama lain dia tu, kita masukkan, ganti tempat dia. Bila ganti tempat dia, oh, kita boleh cancel out. Ada term yang kita boleh cancel out. Okay, ada term yang kita boleh cancel out. So, x tolak 2 kita boleh cancel. So, tinggal x square plus 2x plus 4. So, kita boleh substitute saja x equals to 2. And then we will get 1 over 12. Faham? Dia cerita ni macam cerita pada zaman dahulu. Okay, pada zaman dahulu. Siapa tengok cerita tu, kartun tu? Like apa? Les Copac lah. Okay. E. Settle. By E, I. F. P sama je, tak ada salah pun. Okay, F conjugate lah daripada ada set tu. Okay, G. I. Okay, I. Okay, mari kita tengok I. Nampak sabuk je I ni kan. Okay, relax. Jangan kamu tengok nampak soalan ni lah, soalan ni. Kamu tengok soalan tu. Allah, soalan ni. Kamu jangan bebel lah kat soalan tu. Mulut bebel tapi tangan tak gok-gok. Nah, dia soalan tu tak rugi pun. Okay, kamu yang akan rugi. Rugi masa, rugi tenaga. Okay. So, bila dapat soalan macam ni, nampak je cert kat bawah tu, okay. Mesti kena guna conjugate. Nah, mesti kena guna conjugate. Tapi, kamu jangan terus darab conjugate. Check dulu. Betul ke dia ni indeterminate form? Tetap kena check. Nah, kamu kena check. Kadang-kadang ada je cert tapi bukan indeterminate form pun. Nah, hati-hati nah. So, kita masukkan 5 square minus 2, 5 over set 2 times 5 minus 1 minus 3 equals. So, kita atas dapat 0 over bawah dapat 10 tolak 1, 9, 3, 3, 3, 0. Oh, dapat indeterminate form. Okay, kelas? So, memang kamu kena tahu dahulu. Jangan tengok je set, oh, ni indeterminate form ni. Tengok je set, oh ni kena conjugate ni. Tak. Nah, untuk tutorial ni boleh lah. Sebab dia dah pecah siap-siap latihan dekat kamu. Nah, tutorial ni latihan. Mungkin dia pecah siap-siap kamu. Tapi dalam exam kita tahu. Nah, exam tak tahu. So kamu kena tahu apa yang kamu perlu buat. Kamu tetap kena check. Tengok-tengok, oh 0 over 0. So ini ialah indeterminate form. Bila indeterminate form, kita tengok dekat soalan, ada bumbung. Ada set. So, bila ada set, dia akan melibatkan multiplication of conjugate. Macam tu flow dia. Nah, flow dia macam tu nah. Okay, jangan terus tengok set, terus conjugate. Tak. Flow dia tetap kena check. Okay. So, okay, conjugate. Set 2x minus 1. Okay, set 2x minus 1 plus 3. Bila conjugate, ingat balik konsep conjugate tu macam mana. Nah, ingat konsep conjugate. Jangan kamu salah tukar operasi pula. Okay. Kita tukar operasi di luar set. So, operasi di luar set ialah operasi sini ni. Yang tu saja. Tolak. So, tolak akan tukar jadi tambah. Okay. Jangan pula kamu pergi tukar operasi dalam set. Kamu tulis macam mana. Set 2x plus 1 plus 3 contoh. Ini salah lah. Nah, operasi dalam set tak boleh berubah. Yang berubah ialah operasi di luar set. Okay, dia mesti ada dua term sahaja. Nah, mesti ada dua term. Kamu kena faham apa maksud term nah. Term ialah macam ni. Term yang pertama 2x minus 3 set nah. Set 2x minus 3. Term yang kedua ialah 3. Maksud ada dua term tu.
Maksud dia akan memisahkan, dia akan dipisahkan oleh satu operasi. Tolak atau tambah. Okey? Tolak atau tambah. So kat sini conjugate dia ialah akan tukar jadi tambahlah. So apabila denominator kita darab dengan conjugate, numerator pun kita darab dengan conjugate. Okey? Numerator pun darab conjugate. Pastikan letak bracket so that kamu tak careless. Okay. Letak dalam bracket so that kamu tak careless. Tak letak bracket tak apa. Takut kamu careless sahaja. So better letak bracket. Tak letak bracket, tak careless, tak ada masalah. Tak potong markah pun. Okay. Tak letak bracket, careless. Potong markah. Yalah dah careless kan. Okay. X square minus 25. Okay, X square minus 25 kita boleh pecahkan. Okay. Perasan tak macam yang Miriam kata hari Isnin hari tu? Kita boleh kembangkan kembangkan yang conjugate tu. Hak mana ada set, kiri ada set, kanan ada set. Yang tu kita boleh kembangkan. Kiri tak ada set, kanan ada set, jangan kembangkan. Jangan duduk darat-darat dia pun pulak tak payah. Okay. So untuk case ni, soalan I ni, yang sebelah kiri ada set, yang sebelah kanan pun ada set. So kita boleh kembangkan. Bila kembangkan kita akan dapat dalam bentuk yang termudah, 2x minus 10 sahaja. Nampak tak? Tu kita punya aim. Kembangkan kita dapat bentuk paling simple, tak ada masalah. Jangan kembangkan dapat bentuk complicated. Tu bermasalah, tak boleh kembangkan. Kalau macam tu kamu kena reverse balik. Reverse. Aku tak boleh kembang ni, tak boleh kembang. Nah. Okay. So 2x minus 10. Okay, lepas tu yang ni kita pecahkan. X plus 5, x minus 5. Okay, so yang ni kita factorize 2x minus 5. Bagi kita potong. Okay. Yang kadang bila kamu buat ni, kamu buat solution ni, kamu boleh dapat idea. Bila x approaching to 5. So maksudnya aku mesti kena singkirkan something yang atas ada x minus 5, bawah ada x minus 5. Yalah, sebab kita akan gantikan x equals to 5. So kita tak mahu x 5 minus 5. Kita tak mahu. Kita tak nak 5 minus 5. Atau contoh lain, katakanlah x approaching to 4. Contohlah x approaching to 4. Jadi kita tak mahu 4 minus 4. Kita tak mahu yang ni. Contoh lain, x approaching to negative 3. So kita tak mahu negative 3 plus 3. Contoh macam tu lah. Okay, so madam tunjuk dekat kamu idea dia nah. Okay, sebab dalam matematik ni kita bukannya sekadar menyelesaikan masalah. Okay, kita kena teliti. Kita kena analyse soalan tu. Apa yang kita kena buat, apa yang ada kat soalan ni kita kena selesaikan. Contohnya macam tu lah. Okay. So kita boleh potong x minus 5 and so on. Dan kita akan dapat dalam bentuk macam ni saja. Okay. Lepas tu baru kita substitute x equals to 5. Okay. And then dapatlah 30. Okay. Sama konsep. Conjugate. Alright. I. Boleh ada soalan tolong tanya. Limit cerita dia memang panjang lah. Limit cerita dia panjang. Okay. Bila cerita panjang ni, takut saya kamu lupa asal usul. Saya apa tadi ya? Nak buat apa tadi tu? Apa ingat? Jangan lupa asal usul kamu. Okay. Lim T approaching to 9, T square minus 81. Okay. Kita tengok kat sini. Tengok sini. T approaching 9. So kita tahu. Kita masukkan di sini 9. T equals to 9. Kita akan dapat 9 square minus 81 over 3 minus 9. So dapat 0 over 0 in determinant form. Jadi maksudnya aku mesti kena hilangkan 9 minus 9. Which is x minus 9. Mesti numerator aku ada x minus 9. Denominator aku pun mesti ada x minus 9. Nampak tak? Idea. Tu bawa idea. Tak selesai lagi. Okay. So kat sini kita tengoklah. Ada set lah. Ada set. Bila ada set, conjugate lah. Nah.
ada set. So have set. Next conjugate. Macam tu. Have set, next conjugate. 3 minus 13. So conjugate dah 3 plus 13. Jadi denominator kita akan kembang. Numerator jangan kembang lah. Numerator tak boleh kembang. Okay. So akan dapat 9 minus 3. Okay. Okay. Bila tengok step yang ni. Nampak step yang medium double T. T plus 9, T minus 9, 3 plus T over 9 minus T. Kau tengok. Aduh, macam nak sama tapi tak sama. Ha. Macam nak sama tapi tak sama. Macam mana nak bagi sama? Okay. Dia boleh, kita boleh bagi dia sama lah. Kita boleh bagi dia sama. Okay, tengok step yang seterusnya. Macam mana Hani buat bagi sama? Yang denominator 9 minus T, dia buat apa? Dia factorize negative 1. Dia factorize negative 1. Tapi kalau Mary cakap factorize negative macam pelik pula. Boleh pula factorize operasi. Okay, bukan maksudnya factorize operasi. Kita factorize negative 1. Okay. Factorize negative 1. So akan tinggal dalam tu T minus 9. Okay. Sebab apa? Kalau kita kembang balik, kita akan dapat seperti original. Okay. So, boleh faham tak ni? Madam cakap macam Madam cakap DJ radio je. Tuan dengar tak? Dengar. Dengar. Aki, Fauzan, Daniel, Iman, Daniel Arif, Zul Arif, Yupen. Dengar, Adam. Dengar, Adam. Dengar. Dengar. Okay. Okay, baik. So, negative 1, T minus 9, okay. So T minus 1, T minus 1 lah. T minus 9 kita boleh cancel out. Okay, bila kita cancel out T minus 9, kita akan negative 1 je kat bawah. Bila negative 1 kat bawah, kita naik atas, kita letak sini lah, negative ni. Okay, kita letak macam tu yang negative. Okay. Lepas tu baru kita substitute T equals to 9. Okay, lepas tu substitute bla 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 akan dapat lah negative 108. Okay. Ada soalan? Okay. Tak ada? Semua okay ya? Amboi Yasmin ni bertadi benda aku duk bunyi lah. Sekali buka mic dengar, sekali buka mic dengar. Sekejap. Allah. Okay, hasilnya apa? KL, L. Alright, L. L, lim x approaching to 2 again. Tetap kena check dah. Kita check, so kita check, check. Kita akan dapat, 0 over 0. 2, 2, 2, 2, 0. 2, okay, 0. Okay. So, conjugate dia, set kat mana set? Oh, set dekat numerator. Okay, set dekat numerator. Jadi kita kena tengok numerator lah. Set x plus 2. Jadi operasi yang berubah ialah minus jadi plus. Nah, minus jadi plus. So numerator darab conjugate dia. Denominator pun kena darab benda yang sama lah. Nah. So untuk kes L ni. Okay, untuk kes L ni memandangkan sebelah kiri ada numerator. Sebelah kanan pun ada numerator. Untuk numerator. Untuk numerator. Denominator sebelah kiri tak ada lah. Sebelah kiri tak ada. Set. Nampak ada belah kiri. Ni belah kiri. Ha ni. Mana ada set. So idea dia ialah denominator jangan kembang. Okay. Denominator jangan kembang. Kekalkan macam tu sebiji. Numerator sahaja kita kembang.
Okey, so bilangan numerator kita kembang. Kalau kamu ingat balik konsep kita dulu, yang set A minus set B equals to A minus B. Sama kat konsep dia ni pun. Eh, contoh salah pula dah. Kan? Ada dalam chapter 2 kalau tak silap madam. Set A, set B times set A minus set B equals to A minus B. Ha, contoh macam tu. Okay, ada chapter 2 kalau tak silap. So, sama lah konsep lah. Sama konsep. So, set A yang ni. Ada. Set A. Set B. Okay. So, set A plus set A darab dengan set A minus set B. So, kita hanya tulis A minus B saja. So, kita hanya ambil had dalam set sajalah. Jangan ambil set lah. So, X plus 2 minus 2X over. Okay. Well done. So, selesaikan numerator kita akan dapat 2 minus X. Okay. 2 minus X. Alright. So, untuk ini tak ada masalah. Okay. Untuk step yang seterusnya. Okay. Step yang seterusnya tak kisahlah kat kamu. Kamu nak ubah numerator ke, nak ubah yang denominator ke, tak kisah. As long as boleh, boleh cancel out. Boleh cancel out idea X tolak 2. Okay, tak mahu. Boleh cancel out idea tu. Okay. So, mungkin kamu tak letak dekat atas 2 minus X over. Kamu letak di bawah negative X. Maksudnya kamu factorize negative 1. Okay. 2 minus X. Macam tu. Kamu factorize yang ni. Okay, boleh bawa ke sini. X minus 2 equals negative 1 times 2 minus X. Okay. Macam tu. Tak kisahlah kamu nak factorize atas ke atau yang bawah. Jangan factorize dua-dua. Sekali lagi sampai hari kiamat kamu tak boleh selesai. Nah, jangan ada factorize kedua pula je. Eh, dua-dua kamu factorize memang tak dapat selesai lah. Pusing kuno. Tak kena pusing kuno. Tak kena. Hanya salah satu sahaja. Nah, salah satu sahaja. Okay. Lepas tu, boleh potong. Dah potong. Bila dah potong tu, okay. Maksudnya, bila kita dah boleh potong X tolak 2, jadi kita dah buang satu masalah. Kita dah buang masalah yang ada. Bila kita dah buang masalah yang ada, kita substitute lah balik X kita tu. Okay. Substitute X equals to 2 dapat negative 1 over 8. Okay, ada soalan? Okay, L settle. Madam? Ya? Yeah. Madam tertinggal H. H, okay. Mana H? Baik. Sorry. Mana H? Mana G? F? H. Okay, H yang ni. Okay. Kalau ada madam tengok solution hari ni, lupa nak check jawapan. Jawapan okey ke? Kalau jawapan ada masalah, tolong beritahu madam lah. Tutup. H. Lim X approaching to 4, 2 minus set. So ni kalau kita 2 minus set 4 over 4 minus 4. So akan jadi 0 over 0. Okay. So bila 0 over 0. Tengok conjugate. Okay, ada conjugate lah sebab ada set. Okay, sebab ada set. So 2 minus set X akan jadi 2 plus set X. Ini pun 2 plus set X. Okay. Set kembang. 4 minus X. 4 minus X. So potong-potong. Tinggal 1 over 2 plus set X. 1 over 4. Okay. Tak masalah. Midana, kamu confused kat mana? Apa yang kamu confused?
confused kat mana? Boleh beritahu madam. Okay, Hidana. Oh, Hidana ke madam? Hidana aku yang tanya. Siapa yang tanya tadi? Syafiqah. Bukan Syafiqah. Syafiqah, I. Siapa tanya tadi? Ha? Insan yang bertanya madam? Saya, madam. Saya. Saya. Mana, mana? Tak, saya. Bina buka satu device. Sebab dia tak tahu siapa saya tu. Siapa saya tu? Arisha Sabrina. Arisha. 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 Okay, Arisha, okay. Suara dia dekat sama. Medium ni suara je. Arisha, okay? Okay. Okay, sorry, sorry. Okay. Ni kena buka dua device. Okay, H. Lagi? Ada lagi? Untuk soalan tutur tu ni. K-L-E-I-H-C. Okay, H. Ni A. Okay, A simple saja. B, O, okay. Nampak Hani dia check. Hani check A, B yang main kat bawah-bawah tu. Ha, dia dah rendah. Ha, confirm ni 0 over 0. Confirm lah 0 over 0. Tapi dalam exam kamu kena check lah. Okay, tak semestinya 0 over 0, okay. B, okay. C. Okay, C kita bincang. D. E. F. G. Okay. G. H. I. J. Okay. J. K. F. Okay. So nanti kamu bolehlah tengok yang ada medal record ni kan. Nanti kalau kamu nak tengok lah. Nak compare dengan yang Hani buat dengan kamu lah. So basically macam tu je lah. Chapter 7 memang kamu kena banyakkan latihan. Sebab tu dia boleh soalan tutur ni banyak lah. Nah. Konsep sama, teknik sama. Okay, step sama, tak ada masalah. Okay. Next, kita proceed dengan tutur 3. Tutur 3. Husna Aisyah Ayuni Ilman. Okay, Husna apa ni? Husna, tutur 3 mana? Kamu kena buat tutur 3 kan? Ke media salah ambil Husna ni? Ada berapa orang Husna? Satu je media asal ni. Husna, Humaira Husna. Lectures ni tak ada ni, lectures. Okay, madam. Ni, apa tutur 3? Tak, tutur 3. Tak. Tak letak lagi? Belum. Dah buat belum? Dah, tapi buat soalan satu baru. Soalan satu. Okay. Okay. Mandai. Aisyah Ayuni Iman. Aisyah.
Okay. Tutor 3. Tutor 3 kata apa? Tutor 3 kata. Ada. Banyak kak soalan tutor 3. Banyak lah. 5 soalan tutor 3. Okay. Find one-sided limit. Lim X approaching to A from right. Okay. Lim X approaching to A from left. Determine the existence of the limit of a function. Okay, nampak tak? Bila kita nak cakap pasal existence. Okay, kalau kita nak cakap berkaitan dengan existence. Ya, limit kanan mesti sama dengan limit kiri. Ataupun limit kiri sama dengan limit kanan. Tak kisahlah yang mana dulu pun. Asalkan kedua-dua sided mesti sama value. Same value lah. Okay, number 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tak masalah. Tengok number 1. Buku siapa tadi? Buku Aisyah. Number 1. Aisyah. Nur Aisyah. A3T1. Okay, tolong explain. So, soalan dia, given that function px squared minus 6 x smaller than 2 dengan x minus x x greater than 2 then evaluate lim of x as approaching as approaching 2 if exists. So, let's say what dia ambil yang first function tu either x squared minus 6 then saya substitute dapat 6 and then macam mana? Saya ambil function yang first tu okay. X squared minus 6 and then substitute dengan 2 sebab okay saya buat yang first tu macam garis lepas tu 2 okay dan sebab dia smaller than 2 so dia belah kiri okay good yang tu boleh dengar tu boleh dengar sebab dia belah kiri so, sekarang kita kena consider kiri yang kanan kan so kita start dengan kiri dulu okay dan yang kanan tu sebab dia greater than 2 so x minus x dan ambil yang kiri tu dulu 3x squared minus 6 dan substitute dengan 2 dapat 6 dan yang second tu x minus x substitute 2 sebab dia greater than dan dapat 6 so jawapan dia sama so lim function tu maksudnya x approaching 2 tu sebab sama so dia exist dapat 6 okay good. Okay, well done. Baik. Medium ubah sikit lah. Medium ubah. Okay, medium buat soalan. Evaluate lim x approaching to 3 fx. Okay. Aisyah, soalan yang sama. Function fx yang sama. Tapi soalan evaluate tu ialah medium nak x approaching to 3. Tolong explain. So, kalau x approaching 3. Okay. Yang 2 tu carikan 3. So x 2 ni okey macam ni 2 ni jadi 3 je lah. Aha. Okey 2 jadi 3 lepas tu. So 3x squared minus 6 akan kat kiri. Sebab dia smaller than 3. Dan x minus 8 minus x akan kat kanan sebab dia greater than 3. Kamu letak 3 di situ. Kamu letak sini ya? Dia letak 3 sini. Aha. Okey, kejap. Okey, lim x approaching to 3 from right. Function mana? From right. 3x. Oh, from right x minus 8. 8 minus x. 8 minus x. Okey. Okey, macam tu. Betul? Ah. Okey, lepas tu
Maksudnya 8 minus 3 equals to 5, betul? Uh-huh. Okay, baik. So from left pula? 3x squared minus 6. 3x squared minus 6. So equals 3, 3 squared minus 6. So dapat apa? 9, 9, 3, 7, 27, tolak 6. 27 tolak 6, 21. So kamu buat conclusion kalau macam ni lah soalan ni lah. X approaching 3 from nah. Kelas tengok betul-betul lah. Benda tak habis gini. X approaching 3 from right. Lim, X approaching 3 from left. Just nak ikut lah. Therefore. Lah. Lim, X approaching 3. Fx does not exist. Okay. Any comment? Based on soalan yang Madam baru buat ni. Lim X approaching 3 Fx. Any comment? From you guys? Aisyah betul tak yang buat ni? Rasa betul dah kan? Rasa betul dah. Anybody? Yusof? Fatin Nadia? Ernie? Ya, Madam. Betul tak? Sekiranya Madam bagi soalan ni, yang X less than 2 tu kita tak tukar ke? Tak tukar, tak tukar. So, dia akan pakai function yang sama kan? Yes. Yang ni tak tukar. Madam tak tukar yang ni. Yang ni sama. Meda hanya tukar X approaching to 3 tu saja. So kita daripada left pun kita akan pakai 8 minus X. Yes. Good. Daripada kanan pun kita akan pakai yang sama. Yes. Well done. Siapa tu? Meda tak tengok. Siapa? Ernie ke Danisha ke Fatin Nadia? Siapa tu? Ke siapa-siapa ke? Siapakah anonymous tu? Ernie. Okay. Okay, Aisyah. Bagus, Ernie. Aisyah? Tapi Aisyah bagus juga sebab Aisyah cuba solve. Yang pasti jangan tinggal kosong. Jangan tinggal kosong. Kena selesaikan. Okay, kelas. Based on soalan yang Madam tukar. Soalan yang Madam buat ni. X. Madam minta soalan apa penyataan sama. Ni penyataan yang Madam kotakkan kali hijau ni sama. Fx equals 3x squared minus 6, x less than 2, 8 minus x, x greater than or equals to 2. Okay. Kenapa Madam tukar, Madam bukan tukar, Madam tambah soalan x. Madam tambah soalan ni. X approaching to 3. Kenapa Madam tambah? Sebab daripada penjelasan Aisyah tadi, Madam rasa macam Aisyah ada salah faham. Okay, Aisyah ada salah faham. Okay, tapi mungkin tak salah faham pun. Takut tak alert sahaja. Tapi bila Madam tukar ke soalan yang kedua ataupun Madam tambah soalan yang kedua ni, bila Aisyah explain macam ni, okay, maksudnya Aisyah dah ada satu konsep dalam kepala. Satu konsep dalam kepala. Apa konsep tu? Konsep dia ni. Okay, kelas. Kamu jangan ingat dia akan tanya approaching to X approaching to 2. Nampak X approaching to 2 ni? Dia coincident sahaja. Kebetulan sahaja sama . Sama dia punya limitation 2 X approaching 2 lebih dia kebetulan sama. Okay. Jadi kat sini apa yang Aisyah buat ni betul lah. Nampak tak? Apa yang Aisyah buat ni. Yang Meda highlight color yellow ni. Betul lah. Memang valid pula untuk soalan ni. Okay. Tapi bila Meda tambah soalan 2. X approaching 2-3. Kamu kena tahu Aisyah. Kamu kena tahu kedudukan 3 kamu di mana. Kedudukan 3 ialah di sini. Ni 3. Based on soalan yang sama. Limitation tak ubah. Okay, sebab Madam kata soalan tak ubah nah. Okay, Madam tambah soalan lim X seperti itu 3 tu. Penyataan tak ubah. Okay, so bila penyataan tak ubah, maksudnya ni ialah piecewise. Okay, graph piecewise. So bila graph piecewise, dia kata X less than 2 ialah function 3x square minus 6. So yang ni lah. Okay. And then bila x greater than or equals to 2, 8 minus x. So yang ni function yang kedua. Okay.
penyataan tu tak ubah. Madam hanya tambah, cuba cari limitation if x approaching to 3. Kamu kena tahu kedudukan 3 tu di mana. So kedudukan 3 tu ialah di sini. Nampak Madam dah buat color merah tu. 3 di situ. Jadi step seterusnya, kamu ambil lah baris from left. Nampak from left. Dari kiri, okay, dari kiri, yes, dia akan melalui graf 3x square minus 6. Okay, ni graf yang pertama ni, 3x square minus 6. Dia akan melalui 3x square minus 6. So, bla bla jalan, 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 sampai dekat pit stop kedua, kedua lah. Pit stop x equals to 2 ni, okay, pit stop x equals to 2 ni, yang mana limitation dia tu, okay. Sampai di situ, dia melepasi x equals to 2, dia lompat kepada graf linear. 8 minus x. Okay. Tak sampai target lagi. Madam nak x approaching to 3. Faham tak? So, bila dia dah lepas 2, jadi dia lompat ke graf linear. Bermaksud, from left, lim x approaching to 3, from left, fx, fx dia ialah 8 minus x. Okay. Nampak? Sebab dari kiri dia bergerak-bergerak ketiga, dia dah lompat daripada graf kuadratik kepada graf linear. Okay. So, dia nak mendekati 3 adalah dia menggunakan graf linear. Jadi 8 minus x lah. So, akan dapat 8 minus 3 equals to 5. Okay. Tu dari kiri. Kemudian dari kanan. Okay. Dia bergerak lah. Baris kamu ni bergerak dari kanan. Dari kanan for sure lah. Kita ambil yang 8 minus x kan. Sebab tu ialah x greater than or equals to 2. So dari kanan, dari kanan dia menuju ke 3. 8 minus x. Okay. Lim x approaching to 3 from right 8 minus x equals to 8 minus 3. Equals to 5. Okay. Jadi Aisyah, limit dia exist ke tak exist? Exist. Okay, boleh faham? So 3x squared minus 6 tu tak ada lah kan? Tak ada. Kita tak gunalah graf tu. Tapi jangan kamu kata graf ni salah pula. Tak salah. Sebab proses tu. Proses kita bergerak ni kan. Nampak dari kiri kan. Kita bergerak sampai dekat 2. Dia dah lompat kepada graf linear. Okay, bila lompat ke graf linear, baru dia menuju ke 3. Jadi untuk menuju ke 3, dia melalui jalan linear, bukan jalan kuadratik. Okay, faham nak kelas? Jangan tidur ah. Mana? Tak mau tidur ah. Kedahlah kelas pagi-pagi pun. Kau ada yang mengantuk kan? Eh, kelas petang pun mengantuk. Waktu mana yang tak mengantuk? Kelas malam. Tak malam dia buat kelas malam. Okay, number one, settle. Okay, faham lah, betul? Number two, given fx, x plus 4, less than or equal to negative 4, 4 minus x, x greater than negative 4, evaluate x approaching negative 4. Kebetulan lah, x approaching to negative 4, sama lah dengan limitation yang dia bagi, kebetulan. Okay, jangan terjerat. Kamu jangan terjerat. Okay, so Aisyah pun buatlah konsep dia kan. Dia ni, yang ni konsep dia ni. Dia buat yang ni kan. Okay, dia buat double line. Dia buat RNR dia negative 4. RNR negative 4. Yang belah kiri jalan linear. Belah kanan pun jalan linear. Okay, tapi cumanya yang linear belah kiri tu jalan besar sikit. Tiga lane. Yang linear belah kanan tu jalan dua lane. Contohlah. Okay. Sebab bila tak cakap yang beza lah. Depa dua ni beza. Okay. Kemudian dia kata. Sama lah. Lim x approaching to negative 4 from left. So pastikan ada dia yang negative kat atas. From left. Okay. From left. From left. Kita guna function x plus 4. Okay, nak kita guna ruler. Dari kiri.
dari kiri function yang akan jumpa x plus 4. Nampak? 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 X plus 4. Dia menuju ke negative 4. Dia menuju ke negative 4. So, x plus 4. Okay. Saya dapat 0. Dari kanan, dia menuju ke negative 4. Dia menuju ke negative 4. 4 minus x. Nampak tak? 4 minus x. Negative 4. So, dapat 8. Dapat 8. Alamak, tak samalah. So, conclusion dia. Lim x approaching to negative 4 from left does not equal lim x approaching to negative 4 from right. Limit does not exist good. Ni yang lengkap nak. Okay, kelas. Kamu jangan terhilang ataupun termiss mana-mana maklumat. Ni yang lengkap. Madam, perlu ke catat yang ni? Perlu ke catat yang ni? Yes, perlu. Markah. Ni markah lah. Okay. Sama ke tak sama ke tetap kena mention. Kena habang kat dia. Okay, number three. Number three. Amni? Amni dah Amni? Madiah Amni. Amni? Amni? Nawal Sakina? Nawar? Nawar? Mari Nawar Sakina. Pun tak ada Nawar Sakina. Tak pergi. Let me see. Nawar ada mic apa Nawar? Nawar ada mic dah Nawar. Ada bunyi bising, madam. Okay. Nadia Wahida. Yes, madam. Ah, okay. Nadia Wahida tolong. Explain nombor tiga. Explain. Okay, so soalan dia fx sekejap or fx equals to x plus 2 plus 2 x equals to negative 2 lepas tu bawah tu tulis fx equals to x plus 2 negative x plus 2 x plus 2 greater than. Ni function apa ni? Function apa? Okay, ni function apa tu? Chapter 5, function and graph. Ni function apa? Function apa yang main tu? Ya Allah, makan maggi banyak pula ni. Ya Allah. Function apa ni? Ha? Function apa? Function. Apa? Function apa kelas? Function apa Aishwa? Aishwa ni function apa Aishwa? Aishwa ni function apa ni? Ya Allah, ya Allah. Aishwa. Nuri Nabiha ni function apa? Chapter 5 function and graph. Jasmine, function apa? Piecewise, madam. Piecewise.
function piecewise. Modulus x plus 2. Piecewise. Kalau absolute value? Silap meja, saya salah tengok soalan. Saya tengok soalan pack. Absolute value meja. Sebab ada modulus. Ada modulus, kan? Ada modulus, dia ialah absolute value. Okay, dia ialah absolute value. Okay, dia absolute value. Bila dia absolute value, kita boleh pecahkan dia lah. Kita boleh pecahkan dia kepada piecewise. Okay, sebenarnya absolute value tu pun piecewise, dia keping-keping. Dia sambung dua graf linear yang sebelah dia negatif, sebelah positif. Okay. Tu saja. Absolute value dan piecewise ni, absolute value kalau kita pecahkan dia boleh jadi piecewise. Okay. So, okay, tak apa. So, sekarang ni apa yang kawan-kawan buat ialah daripada modulus, dia pecahkan modulus tu. Okay, macam mana dia boleh pecahkan modulus? Kalau lah kamu ingat, okay, fx equals to modulus x. Which mean modulus x ialah x, x greater than or equal to 0 dan negative x untuk x less than 0. Okay, negative x untuk x less than 0. Nah, so untuk kes ni, kalau diberi fx ialah modulus x plus 2. So, modulus x plus 2 equals to, okay, x plus 2. Sini kita follow lah, kita follow. X plus 2 greater than equal to 0. Sini akan negatif x plus 2. Ni ialah x plus 2 less than 0. So, akan jadi apa? Kita akan dapat x plus 2. Sini x greater than equals negative 2. Negative x minus 2. Ni x less than negative 2. Macam tu. Okay. Computation dia, okay. Kamu hanya ambil yang x ni. Sini. So yang ni, ambil yang ni. Yang ni. Jangan bawa negative 2. Negative tu kat negative side. Nah, negative side. Sebab apa? Kamu kena faham kenapa. Bila x plus 2 less than 0, bila value ni less than 0, so ni ialah negatif. Dia akan jadi negatif. So bila ni value ni negatif, so hak ni negatif. Negatif darab negatif akan jadi positif. Jadi dia mematuhi modulus. Dia mematuhi modulus. Itu kamu kena faham computation dia. So mari kita tengok. Ni medium masa macam ada negatif ni. Tak negatif lah. Tak negatif. Yang negatif ada hanya kat sini sahaja. Ni yang negatif. Faham? Computation ni nak pecahkan modulus kepada piecewise ni. Kamu kena tahu lah macam mana nak buat daripada piecewise. Daripada absolute value kepada piecewise. Okay. And then kebetulan. Alamak, ada kebetulan. Limit yang dia minta adalah merujuk kepada RNR yang diberi. RNR. Maksud apa? Maksud RNR medium. Maksud RNR medium yang ni ni. Dia punya RNR tu sama dengan limit yang dia minta tu. Negatif tu. Okay. So kita buat x greater than or equals to negative 2. X plus 2. Okay. X less than negative 2 ialah negative x. Negative 2 sama dengan. So, macam biasalah dari kiri, dari kanan lah. Dari kiri, okay. Dari kanan, 0, 0. So, ini, ini. Okay, betul? Okay, tak masalah. Kalau kamu tulis lim, x approaching to negative 2 from left, negative x plus 2 equals lim x approaching to 2 from right, x plus 2 pun tak apa, tak masalah lah. Boleh saja, boleh, tak masalah.
Ada soalan kelas? BC. Ada soalan tak? Tak ada, madam. Tak ada. Okay, B. Alright, B. Intan Farhana. Intan, ada Intan? Intan ada? Farah Aisyah, Farah Insyirah, Farah, Farah Aisyah. Farah Aisyah. Ada Farah Aisyah. Farah Insyirah. Eh, mana B ni? Tak ada pun. Farah Aisyah. Yeah. Ya, madam. Ah. Apa? Farah Aisyah ke Farah Insyirah? Farah Insyirah. Farah Insyirah. Farah Insyirah. Farah Insyirah, tolong explain. Ni, B. B, mula-mula yang modulus tu kita keluarkan dia, lepas tu dia jadi 2 tolak X. 2 tolak X. 2 tolak X tolak 2 X tolak 4. Lepas tu 2 X tolak 4 besar dari besar atau sama dengan kosong. Lepas tu yang kedua negatif 2 X tolak 4. 2 X tolak 4 kecil daripada kosong. Ada negatif tak depan 2 X tolak 4 kecil daripada kosong? Ada. Ada negatif? It ni, ada negatif tak ni? Oh, tak ada, tak ada. Tak ada, pandai, bagus, baik, tak ada. Alhamdulillah, ada lah. Lepas tu, kita buat pula yang 2X tolak 4 tu, kita tukarkan dia jadi X sama X besar daripada 2. Okay. Lepas tu yang negatif 2X tolak 4 jadi X kecil daripada 2. Betul ke negatif 2X tolak 4 tu? Tadi kan tak ada negatif. Ada negatif ke tak ada negatif ni? Tak ada. No. Kamu kena, bila kamu cakap, kamu mention 2X minus 4, mungkin, kamu mungkin tengok yang ni. Kawan kamu tengok yang ni. Okay. Yang tadi kamu kata negatif 2x minus 4. Maksudnya kamu tengok yang ni. Tapi Medin tak tengok yang ni. Medin tengok yang ni. Oh, okay. Okay. Jadi 2x minus 4 kamu yang mana? Negatif 2. Yang x less than 2 ni. X less than 2. Kamu refer yang colour merah ke yang colour hijau ni? Oh, yang colour hijau. Sepatutnya refer yang colour? Merah. Merah. Tengok yang colour merah tu. Okay. So X less than 2. Okay. Kemudian? Lepas tu kita buat yang apa garis tu untuk tengok left hand side ataupun right hand side. Lepas tu yang dekat untuk yang colour hijau tu dekat left hand side. Okay, good. Kala merah tu dekat right hand side. Okay. Lepas tu kita buat lim X approach to 2 left hand side. Lepas tu kita masukkan yang 2 tu dekat dalam X. Lepas tu dapat sama dengan 3. Okay, apa function daripada left hand side? Tak, medium bulatkan. Ni colour hijau, ni colour merah. Okay, function yang left hand side. Function left hand side, function hijau ke merah? Hijau. Hijau, Ertan. Okay, hijau. Good. Okay, ni left hand side lah ni. Dapat 3, betul? Betul. Okay. Colour yang dari kanan? Lepas tu yang dari kanan tu, kita guna yang warna merah tu. Okay. Lepas tu yang dekat X tu, kita masukkan 2. Lepas tu dapat jawapan 3.
Maksudnya dia punya tu exist lah sebab sama dapat jawapan 3-3. Okay, good. Well done. Madam? Ya, yeah, ya. Yeah. Yang contoh untuk piecewise function tu, yang kan mana? Tulis yang atas sekali tu, yang tengah nak settlekan lah tu, kan tulis kan tulis hx kan? Okay. Nak tulis hx ataupun 2x minus 4, tulis modulus 2x minus 4. Kejap. Kejap. Okay. Dari segi step, okay, tu nama masalah. Okay, ulang balik soalan tadi. Hidana, ulang balik soalan. Apa tu soalan kamu? Okay, jap. Yang tu, kan hash ads kan dia tulis? Ya. Pasan, ini pasan. Tapi, kalau tak silap saya tulis. Saya tulis modulus 2x minus 4. Okay. So, dari segi penulisan dekat sini. Okay, dari segi penulisan dekat sini. Ni hash ads ni salah kata dekat sini. Yang betulnya macam mana kalau tulis macam ni? Hash ads equals to. Okay. 3 plus 2x minus 4. Sana. 2x minus 4 greater than or equal to 0. And then yang sebelah sini, 3 minus 2x minus 4. 2x minus 4 less than 0. Sepatutnya ni yang betul. Ni yang betul. So hx equals to 3. Okay. Ni akan jadi simplify lah. Bila kita simplify, kita akan dapat 2x minus 1. Yang ni pula akan dapat negative 2x minus 1. So x sini, okay, x greater than or equal to 2. X less than 2. Okay, dia akan jadi macam ni. Tutup string number. Tutup string number. D, A, B, C, A, B, C, mana D? Okay. So, so dia akan jadi macam tu. Okay, so yang betulnya macam ni ya. Ni yang betul. Okay. So apa yang Aisyah buat ni, dia tak kena penalty pun. Okay, tak kena penalty. Dia kerja penting, kerja kurang kemas. Kerja kurang sempurna. Tak kena penalty apa pun. Okay. Tak masalah. Tapi yang betulnya, yang tepatnya macam ni. Hx equals to 3 plus 2x minus 4. So kat sini kita buka lah dia punya untuk 2x minus 4 punya condition. Okay, 2x minus 4 greater than equal to 0. And then 3 minus 2x minus 4. 2x minus 4 less than 0. So kita akan simplify 2x minus 1 untuk x greater than or equals to 2.
Negative 2x minus 1 untuk negative 2x plus plus 7 kan? Boleh salah kan? Negatif, negatif. Negatif ni positif tu 4 tambah 3, 7. X less than 2. Okay. Kemudian dia nak lim X approaching to 2 from left. Dia letak HX je lah. HX equals to. So from left negatif 2 2 plus 7 which is 3. Okay, from left. From right, lim x approaching to 2 from right, hx equals. So, kita ambil function yang atas lah. 2, 2 minus 1 equals to 3. So, lim x approaching to 2 from left, hx equals lim x approaching to 2 from right, hx. Okay. Kemudian therefore lim x approaching to 2 hx is exists lim x approaching to 2 hx equals to 3. Macam ni ya. Okay. Boleh Hidana? Boleh madam, boleh. Alright, thank you. Tak come out, betul jugalah. Okay, betul. Sebab Madam risau. Sebab tu Madam tengok balik tadi, betul tak dia guna yang original 3 plus modulus 2x minus 4. Okay, kot Madam salah tengok tadi. Okay, dia guna balik 3 plus 2x minus 4 tu. Tak ikut kamu ambil modulus 2x minus 4 sahaja tadi. Sampai akhir, sampai jawapan akhir. Sedangkan original equation dia ialah 3. Ada 3 plus something tu. Okay. B. C. Fx equals to x plus 3. Modulus x plus 2 over x plus 2 at x equals to negative 2. Again lah. Okay. Untuk yang ni pula, dia ambil yang ni sahaja. Nampak tak? Dia ambil modulus. Okay. Baru dia pecahkan. Okay, yang ni betul. Yang ni betul. Yang ni dia punya rename, dia namakan balik tu betul. Hak ni, dia kurang tepat. Okay, kurang tepat. Sebab HX ada 3 plus. Okay. And then dia buat, dia buka modulus, dia guna nama HX. Tapi 3 plus tak ada. Okay. Yang C, okay, betul. X plus 2. Okay dah ni dia nampak macam ada ni tak ada negatif lah. Mana ada negatif? Tak ada negatif. Madam suka bila soalan macam ni, Madam suka kalau kamu tulis semua balik. Okay, tulis ubah balik soalan tu. Maksudnya ubah. Ubah apa? Bukan. Ubah dalam bentuk piecewise. So fx buat macam ni balik. Macam Madam buat tadi. X plus 3, X plus 2 over X plus 2 Tak apa, X plus 2. Ni untuk X greater than or equals negative 2. Kemudian X plus 3, negative X minus 2 over X plus 2. Dia buat macam ni, dia buat macam ni. Negative 1. Ni x greater than negative 2. Less than. Nah, tulis balik macam ni. Okay, tulis balik macam ni. So yang ni kita boleh potong-potong. So yang ni kita boleh potong-potong. So apa yang tinggal? Fx equals to. Tak ada atas. X plus 3.
x greater than or equal negative 2 dengan negative x plus 3 x less than negative 2. Macam tu. Tulis balik macam tu lah. Untuk piecewise ni. Okay, kemudian okay, buatlah garis yang macam kamu nak buat tu. Ha, okay, buatlah garis kamu tu lah. Kalau tak mau lukis graf kan. Saya nak lukis graf tu buat garis sudah lah. Okay. Kalau lukis graf lagi cantik. Nah. Ni R and R dia negatif 2. Okay, merujuk berlimitation R and R tu. So maksudnya yang sebelah. Sebelah kiri. Sebelah kiri negatif x plus 3. Sebelah kanan x plus 3. Okay. Alright. So kiri kanan kiri. Kiri kanan kiri. Kiri kanan kiri kanan mana? Dari kanan. Negatif tu dari kanan. X plus 3 je. Third one. Okay. Negatif tu dari kiri. Negatif tu dari kiri. Negatif 1. Okay. Okay, good. Well done. Tak masalah. No, betul. Okay. Kalau kamu nak tulis macam ni pun tak ada masalah. Macam media buat tadi lah. Lim x approaching to negative 2 from left fx does not equals to lim x approaching to negative 2 from right fx. Okay. Therefore, lim x approaching to negative 2 fx does not exist. Nah, yang pasti kamu kena konsisten lah. Maksud mana konsisten ni? Ni kamu guna fx kat sini. Ni fx, ni fx. Janganlah pula satgi fx ada. Saya tiba-tiba guna gh, gx pula. So saya tiba-tiba main conclusion tiba-tiba kat sini tulis hx. Ha, salah lah. Tak boleh lah. Memang salah. So kalau guna fx daripada atas, fx, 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 fx. Okay, kalau guna gx, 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 gx. Itu yang penting. Paling penting lah. Jangan salah rename. Okay. Ni yang salah rename. Daripada atas F, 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 dia ambil bawah H. Haa, memang salah. Okay. Then number 4. Number 4. Given the function S, piecewise eh. Piecewise. Determine the limit if N. Mudah saja Ana. Mudah saja bila dia melibatkan macam ni. So kamu kena buat RNR dia. Okay, apa RNR yang ada? Nah, RNR yang ada dekat sini ialah ada 2, ada 4, ada negative 1. Okay, ada 2, ada 4, negative 1. So kita pun buatlah RNR dia. Okay, benda lukis sini RNR. Okay, kita garis garis nombor ni. So RNR yang ada ialah negative 1, ada 2, ada 4. Kat mana benda tengok RNR? RNR ni benda tengok kat sini. Ni limitation yang ada. Okay. So kita pun buat RNR. So kita buat garis elok-elok. Okay, buat garis elok-elok ni cantik-cantik. Okay. 90 degree. Gede-gede-gede-gede-gede. Okay, yang ni pun RNR dia. Tarik. Ni pun sama. RNR dia. Okay. Macam tu. Buat macam cantik lah. Kemudian, okay. Apa laluan yang dia lalu? Apa laluan dia? Okay. Untuk laluan sampai, untuk laluan ke negatif 1. Untuk laluan. Bila kita cakap pasal laluan ni, okay, dalam bentuk fitrah nombor matematik, mestilah kita lalu daripada negatif ke positif. Nah, mesti negatif ke positif. Negatif ke positif. Nombor yang kecil ke nombor yang besar? Okay, nombor yang kecil, nombor yang besar. Okay, so laluan untuk sampai ke negatif 1. Laluan dia ialah, tak ada. Laluan dia tak ada. Tak apa, kita letak dah kosong. Tak masalah. Okay, laluan dia tak ada. Okay, tiba-tiba je ada laluan tuan. Jalan mati kan. So maksudnya negatif 1 ni jalan matilah.
So negatif 1 kedua. Okay, negatif 1 kedua laluan kuadratik x square plus 2. Okay. 2, 2, 4 laluan dia ialah linear. 1 plus 2x. Okay. And then, okay, ni dah masuk highway. Okay, x greater than or equals to 4, dia dah masuk highway. Highway dia ialah 6x. Nampak macam tu. Okay. Kemudian determine the limit at given value lah. If x is, okay, x equals to 2. Okay, baik. X equals to 2. 2 mana? Kita cari dulu 2 tu. Cari dulu 2 dekat number line kita buat. Cari-cari 2. Oh, 2 tu ke RNR. Oh, 2 tu ialah RNR yang kita dah buat. Oh, 2 kat sini. Ni 2. Kebetulan 2 tu ialah RNR kita. Jadi kita pun buatlah dari kiri. Dari kiri, okey, dari kiri mula-mula tak ada jalan, jalan mati ya. Jadi pun jalan mati sampai negatif 1. Okey, sampai negatif 1 baru dia jumpa jalan. Okey, which is kuadratik. Okey, so dia jalan-jalan-jalan kuadratik ni. Okey, sampai 2 lah, sampai 2 nak menuju ke 2. Okey, so dia menggunakan laluan kuadratik. Okey, good. Ni betul lah laluan kuadratik yang dia guna. So kita masukkan value x equals to 2 dalam function kuadratik kita. Dapat 6. Okay, dapat 6 lah. Okay, dapat 6. Okay, one dari kanan. Okay, laluan dia dari kanan. Okay, dari kanan dia akan lalu highway dia. Wah. Dari kanan dia lalu highway. Highway set. Set X. Okay, sampai dekat RNR 4. Okay, daripada RNR 4, dia menuju ke 2 lah. Menuju ke 2 ni. Okay, daripada highway, dia turun pi jalan jalan biasa. 1 tambah 2X. Okay, 1 tambah 2X. Dia menuju. Sambil dia nak menuju ke 2 tu, dia masih lagi melalui jalan 1 tambah 2X ni. Nah, jadi dari kanan. Dari kanan menuju ke 2, 1 tambah 2x. Gantikan x equals to 2, 5. Alright. Therefore. Okay. Limit. Okay. Does not equal. Does not exist. Okay. Kemudian x equals to 4. X equals to 4. Kita tengok 4 di laluan kita. 4 berada di mana? Okay. Contohnya, kamu nak pergi rumah kawan kamu. Okay. Rumah kawan kamu, contoh macam Daniel nak pergi rumah Zul. Okay, Daniel nak pergi rumah Zul. Tengah-tengah tu ada rumah Akif, rumah Ilman, contoh. Macam tu lah. Okay. Alright, lepas tu, equals to 4. 4 kat mana? 4 di RNR. Sama buat konsep eh. Dari kiri, dari kanan. So, 4 from left. Okay. 4 from right. Okay. That's not exist juga. Okay, that's not exist. Dia tak suruh sketch eh. Mana dia? Ada dia suruh sketch. Asyiklah dia tak suruh sketch eh. Kalau dia suruh sketch, Allah. Asyik baik tak sketch? Good. B. C, x equals to 9. Okay. C, x equals to 9. Dia minta x equals to 9. Okay. So, 9 berada di mana? Cari dulu kedudukan 9. Logik lah kedudukan 9 tu berada selepas 4 dah. Contoh kat sini. Janganlah pula 9 tu ada di antara 2 dan 4. Memang tak logik lah pasal pun ada kat 2 dan 4 pula. Okay. 9. Nombor paling nombor besar daripada 4. So dia di sebelah kanan lah. So bila dia di sebelah kanan. Aisyah. Okay. Bila dia minta 9 di sini. Jadi kamu still kena ikut peraturannya. Kena bincang dari kiri. Okay, dari kiri FX. Okay, ambil baris. Dari kiri dia bergerak-bergerak baru dapat negatif 1 macam sini.
dia nak 9. Okey, dia bergerak, dia bergerak, dia guna x square plus 2, x square plus 2, x square plus 2, x square plus 2, baru sampai 2. Baru sampai 2 kan. Daripada 2, okey, dia menggunakan laluan 1 tambah 2x, 1 plus 2x, okey. And then dia move, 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 baru sampai 4. Okey, tak sampai 9 lagi. Okey. So, dia move, move, move menggunakan highway set x. Okay, menggunakan highway set x ke 9. Okay, jadi di sini ialah set 9 equals to 3. Yang ni, lim x approaching to 9 from right fx. Okay, so dari kanan obviously lah. Nah, dari kanan obvious. Dia menggunakan laluan highway set 9 juga, so which is 3. Therefore, lim x approaching to 9 from left equals lim. Okay. Therefore, lim x approaching to 9 fx exists. Lim x approaching to 9 fx equals to 3. Okay, ni kawan kamu Aisyah, dia tak buat pun from left from right. Okay, tak buat. Bila tak buat from left from right tu salah. Hilang markah. Ni memang hilang markah langsung, ni tak nak markah langsung. Okay, tak nak markah langsung. B, C. Ah, settle nombor 4. Wah, nombor 5. Chang Eun. Tolong, Chan. Mana buku kamu? Tolong sambung. Pemicin yang sini. Itu, 3. Chan. Chan ada? Yes, madam. Please help me to explain number 5. Okay. Number 5A. Lim approaches, x approaches to negative 1 fx. So, the first one need to find x approaches negative 1 from left. From left. Okay. Number 5 kata apa? Okay. Nak compare je. From left is use the equation 2 minus x. So, substitute negative 1 into the equation. The answer is 3. And then find lim x approaches to negative 1 from left. From left, the equation is x squared plus 1. From left or from right? Oh, from right, from right. My God, dang it. From right is x squared plus 1. Okay. And then sub negative 1. So get answer 2. The lim x approaches to negative 1 from left not equal to lim x approaches to from right, negative 1 from right. So, limit x approaches to negative 1 fx does not exist. Good. Good. Okay, well done. Okay, B. B. B is lim x approaches to. So, from left is x squared plus 1. So, substitute 2 inside equation, get 5. Mm-hmm. Okay, the second one is lim x approaches 2 from right. The equation is 2x plus 1. Mm-hmm. Sub 2, get 5 also. So the lim x approaches 2 from left is equal to lim x approaches 2 from right. So the answer is 5. Okay, C is lim x approaches to 3. Mm-hmm.
Lim, x approaches to 3 from left, use equation 2x plus 1. Mm-hmm. Substitute x inside mm-hmm. equation, get 7. Mm-hmm. Then Lim, x approaches 3 from right, mm-hmm. also use 2x plus 1. Yeah. So the answer will be same 7. So mm-hmm. the limit x approaches 3 from left mm-hmm. is equal to Lim, x approaches 3 from right. Mm-hmm. So Lim, x approaches 3fx is equal to 7. Good. Okay, D is Lim, x approaches to 4. Mm-hmm. From left, the equation is 2x plus 1. Okay. So substitute 4, get 9. Mm-hmm. And then limit x approaches to 4 from right is 1 over 4x plus 8. Mm-hmm. Sub 4 into equation, get 9. Mm-hmm. So Lim x approaches to 4 from left is mm-hmm. equals to Lim x approaches to 4 from right. So mm-hmm. the Lim x approaches to 4 fx is equal to 9. Okay, well done. Okay, thank you. Settle. Tutup. 3. Mudah saja. Nah, soalan nombor 5 tu macam soalan nombor 4. Konsep dia sama. Cuma kat sini cikgu tak buat lah. Cikgu tak buat pun yang apa yang lukis-lukis tu tak buat. Okay. Tapi kamu kalau siapa yang perlukan benda tu perlu buat, buat. Tak ada masalah. More is better than less. Kalau kamu boleh tengok sini pun tengok saja pun tak apa. Okay. Tengok pun dah dapat lah. Tahu nak guna equation yang mana. Alright, okay, number tutorial 4 of 6. Pun sama. 4 of 6 determine the existence of the limit of a function. So, should be kamu boleh buat dah. Okay, kamu boleh buat dah. Okay, dia hanya main algebra saja. 4 of 6. 5 of 6. Find infinite limit. Benda ingat nak settlekan apa? Okay. Sekejap. Kena stop dulu.